Berhubung penyebaran berita palsu, setakat hari ini, sebanyak 259 kertas siasatan telah dibuka PDRM dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 179 kes sedang disiasat, manakala 26 kes telah didakwa di mahkamah, 11 diberikan notis amaran dan 15 kes telah mengaku bersalah. Melalui pasukan respons pantas ataupun PRP KKMM, juga ditubuhkan yang telah ditubuhkan bagi membantu membendung penyebaran berita palsu berkaitan COVID-19 sehingga kini sebanyak 255 penafian dan penjelasan mengenai berita palsu yang telah pun diperjelaskan kepada orang ramai oleh PRP. Semalam, banyak gambar diedarkan melalui media sosial mengenai ketidakpatuhan beberapa pihak di tempat awam.